Kerajaan bersetuju membenarkan pelarasan tarif air di semua negeri di Semenanjung dan wilayah Persekutuan Labuan dibuat kerana mendapat permintaan daripada semua pihak berkaitan. Perdana Menteri berkata pelarasan itu diusulkan dalam mesyuarat bersama semua menteri besar dan ketua menteri. Sudah dijelaskan oleh semua pihak bahawa semua negeri meminta kita naikkan dalam mesyuarat dengan Menteri Besar, Ketua Menteri, dan ada negeri yang tidak naikkan selama 40 tahun lebih. Dia mereka mengusulkan dan Kerajaan Persekutuan setuju.